Ada satu hadis kudusi, Allah berfirman, barang siapa yang tidak redha dengan ketetapanku, barang siapa yang tidak redha dengan ketetapan dan ujianku, maka carilah Tuhan selain daripadaku. Itu hadis yang sahih, hadis kudusi. Allah berfirman, barang siapa yang tidak redha dengan ketetapanku, ketetapan dan ujianku, barang siapa yang tidak redha dengan ketetapan dan ujianku, maka carilah Tuhan selain daripadaku. Ibaratnya Allah tidak mengaku kita sebagai hamba-Nya. Tuan-puan sayang, kita tahu tiada Tuhan melainkan Allah. Dan di mahsyar kelak hanya ada satu naungan, hanya satu raja. Di dunia hari ini ramai raja. Raja ada, subhanallah. Raja ada di mana-mana. Setiap negeri ada raja, setiap negara ada raja. Raja diberi pembadaan, raja diberi kuasa, diberi kehormatan, di kemuliaan. Tetapi dalam Fatihah kita sebut apa? Maliki Yaumiddin, raja hari pembalasan. Di padang mahsyar kelak baru kita sedar hanya satu saja raja yang sebenarnya, iaitu Allah. Dan kita tahu apa kemampuan raja. Raja mampu buat apa saja. Dan raja, maharaja Allah mampu buat apa saja, memilih, subhanallah. Tidak ada naungan di padang mahsyar kelak melainkan naungan Allah. Jika Allah tidak mengaku kita adalah hamba-Nya, kita ada Tuhan, kita nak bernaung di bawah naungan mana? Tidak ada naungan di padang mahsyar melainkan naungan Allah. Sebab itu bila Allah berfirman dalam hadis qudsi, jika kamu tidak redha dengan ketetapanku, maka carilah Tuhan selain daripadaku. Bila saya baca terjemahan daripada hadis qudsi tersebut, syarah hadis qudsi tersebut, dalam kitab-kitab tasawuf banyak mensyarahkan hadis tersebut. Sebahagian ulama, alim ulama kabir, ulama-ulama mutabar menyebutkan, bermaksud yang dimasukkan siapa yang tidak redha dengan ketetapan, iaitu mereka yang tidak redha dengan segala peraturan Allah. Tuan-puan dimati Allah sekalian, bumi ini milik Allah. Allah berhak menetapkan apa jua peraturan. Itu hak dia. Dia yang menciptakan, Allah yang menciptakan. Kita, Allah yang menciptakan. Kita daripada air mani. Daripada air mani. Kita tak ada teknologi yang boleh cipta air mani. Walaupun setitik air tidak ada teknologi boleh cipta. Subhanallah, tuan-puan dimati Allah sekalian, Allah ciptakan kita. Allah bebas untuk buat apa saja peraturan berkenaan dengan kita. Allah yang menciptakan, Allah yang kurniakan suami, Allah yang kurniakan anak, Allah berikan semua. Mata Allah yang beri, Allah bebas untuk menetapkan peraturan mata. Apa yang kita boleh, apa yang kita tak boleh. Telinga, mulut, lidah, Allah berhak menetapkan semuanya. Dan Allah berhak beri apa hasil daripada semua ini. Subhanallah, tuan-puan yang minta Allah sekalian. Sebab itu disebutkan oleh ulama, siapa yang tidak mengikuti perintah Allah, dan siapa yang langgar peraturan Allah termasuk dalam apa yang disebutkan. Yang mana firman Allah tadi itu hadis qudsi, barang siapa yang tidak redha dengan ketetapanku, maka carilah Tuhan selain daripadaku. Allahu Akbar. Ini amaran yang sangat tegas dan keras daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tak akan mampu hidup tanpa Allah. Kita tak akan mampu. Kita menghidup udara daripada Allah. Paru-paru yang sentiasa mengepam ini adalah kurniaan daripada Allah. Aliran darah tanpa henti setiap saat ini kurniaan daripada Allah. Kita tidak akan mampu hidup walaupun satu saat tanpa Allah. Kita tak akan mampu hidup satu saat tanpa Allah. Tuan-puan sekalian, semalam saya baca ada satu hadis qudsi. Bukan hadis qudsi, hadis Nabi SAW. Bila saya baca, saya kata, ya Allah, lemahnya aku. Masa ni, tuan-puan sekalian, hadis ni, masa ni peristiwa, ini hadis sahih daripada Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sayyidina Abu Bakar, masa ni Sayyidina Abu Bakar di dalam Gua Hira bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan Gua Hira, Gua Sur. Bersembunyi bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu para musuh yang mencari Nabi dan Abu Bakar ni memang dah duduk di depan pintu gua. Dah duduk pintu gua, tuan-puan sekalian. Dah duduk depan pintu gua. Kemudian masa itu Sayyidina Abu Bakar berbisik kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, sekiranya mereka tunduk, mereka menundukkan. Maksud kalau mereka tundukkan kepala intai, ya Rasulullah, sekiranya mereka tundukkan kepala mereka, maka kita berdua ya Rasulullah, tidak ada apa lagi antara kita berdua ya Rasulullah. Masya Allah, Abu Bakar sebut begitu kepada Rasulullah. Ya, sekiranya mereka menundukkan kepala mereka ya Rasulullah, maka tidak apa lagi untuk kita berdua ya Rasulullah. Kemudian apa yang Nabi Muhammad jawab kepada Abu Bakar? Ya Allah, jawapan Rasulullah. Rasulullah jawab, wahai Abu Bakar, apakah pendapatmu wahai Abu Bakar? Sekiranya antara kita berdua adanya Allah. Allahu Akbar.
Abu Bakar jawab begitu, tuan-puan. Rasulullah jawab begitu. Wahai Abu Bakar, apa pendapatmu, wahai Abu Bakar? Sekiranya antara kita berdua ada Allah. Subhanallah, saya baca tu tuan-puan sekalian, hadis Nabi ni, hadis daripada Abu Bakar radhiyallahu anhu, hadis sahih. Tuan-puan sekalian, antara kita dengan ujian Allah ada Allah. Antara kita dengan suami ada Allah. Antara kita dengan anak ada Allah. Antara kita dengan para pembenci kita ada Allah. Antara kita dengan orang yang fitnah kita ada Allah. Antara kita dengan rezeki yang kita cari ada Allah. Tuan-puan sekalian, Allah tidak pernah meninggalkan kita. Tetapi berhati-hatilah kepada siapa yang Allah telah tinggalkan dia. Yang mana hadis Nabi tadi, Nabi sebut, hadis Qudsi tadi, barang siapa yang tidak redha dengan ketetapanku, maka carilah Tuhan selain daripadaku. Ini saatnya Allah akan meninggalkan hamba-Nya. Saat apa? Kita berjalan di atas muka bumi Allah dengan sombong, dengan angkuh. Kita nak berlawan dengan Allah sampai tahap mana, tuan-puan sekalian? Sampai bila? 60 tahun, 70 tahun, adakah kita boleh hidup 300 tahun, 400 tahun? Mungkin umur kita sekadar 30 tahun, 40 tahun. Mungkin esok kita mati, tuan-puan sekalian. Hebat manakah kita nak berlawan dengan Allah, nak bermusuh dengan Allah? Hebat mana? Sehingga kan banyak perintah Allah masih kita tangguhkan. Wahai para wanita yang saya sayang, yang saya kasihi. Sampai bila kita nak mengikut peredaran fashion? Sampai bila kita nak masih lagi bertangguh untuk kembali menjadi wanita yang baik, wanita yang solehah? Ini bukan cerita kita nak menarakakan orang, kita nak jamin kita syurga, tidak. Ini cerita tentang diri kita dengan Allah. Diri kita dengan Tuhan yang menciptakan kita. Ini cerita antara kita dengan syurga, cerita kita dengan neraka. Nabi telah memberikan definisi ciri-ciri pakaian ahli neraka. Kamu pakai begini, kamu akan dibakar dalam neraka. Ini ciri-ciri pakaian untuk ahli syurga. Kamu pakailah begini, kamu akan dimasukkan ke dalam syurga. Nabi dah sampaikan dengan cara yang lembut, dengan cara yang tegas, dengan cara yang keras. Hadis Nabi yang sangat jelas, hadis yang sahih. Nabi kata ada dua golongan yang kamu tidak pernah melihat. Dan kita dah lihat golongan itu jelas-jelas di sekarang. Yang mana mereka tidak boleh cium bau syurga. Maksudnya mereka di neraka. Golongan wanita yang berpakaian tapi telanjang. Hari ini kita boleh lihat tua muda. Tak kira artis ke orang biasa. Pakai ketat, pakai senat, pakai singkat. Saya sedih hari ini fashion yang lilit leher saja. Lepas tu menampakkan dada, tuan-puan sekalian. Lepas tu saya sedih bila ada yang menjawab, bila ada orang bagi teguran, dia orang bagi gambar wanita-wanita Palestin yang pakai tudung yang hanya singkat, lepas tu menampakkan dada. Dia kata wanita Palestin pun pakai macam ni. Tuan-puan sekalian, tidak ada manusia yang boleh jadi hujah untuk manusia melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saja. Hanya Nabi Muhammad saja yang kita boleh jadikan hujah kalau nak jadi contoh. Bahkan ramai mana alim ulama terjerumus ke dalam maksiat. Kita tak boleh sebut, alah orang soleh pun buat dosa. Alah pemimpin Islam pun buat dosa. Alah penduduk Palestin pun pakai macam ni. Orang ni tak boleh. Hanya Rasulullah dan isteri, ahli bait, para sahabat saja yang boleh jadikan sandaran. Kalau kita bercakap, okey Nabi buat macam ni, okey ni gini-gini. Kalau anda jadikan saya contoh, satu hari saya tergelincir, anda akan memaki hamu dan benci saya sesungguhnya. Subhanallah, tuan-tuan dan mati Allah sekalian. Sampai bila kita nak berterusan bermusuh dengan perintah-perintah Allah? Allahu Akbar. Bila Allah berfirman, bila Allah berfirman, Allah menyebutkan hadis Qudsi tadi, barang siapa tidak redha dengan ketetapanku. Mari kita cek, ada apa lagi perintah-perintah Allah yang belum kita tunaikan? Apa lagi larangan Allah yang masih kita langgar? Kita kena cek, tuan-puan. Kena ada checklist. Jangan bertangguh untuk berubah, sebab kematian tak pernah ditangguhkan walaupun satu saat. Jangan bertangguh untuk meninggalkan sesuatu yang kita sayang kerana Allah. Ini hadis Nabi yang sahih. Nabi bersabda, barang siapa yang meninggalkan sesuatu yang dicintainya kerana Allah, Allah akan memberikan melalui jalan yang Allah redha. Allahu Akbar, subhanallah. Para muslimah yang saya kasihi sekalian, walaupun hidup kita dalam keadaan sekarang, hidup dalam keadaan diuji Allah, tapi kita dah buat pelaksanaan perintah Allah, jangan ragu-ragu. Sebab ramai yang tanya, Ustazah, kenapa ya Ustazah? Saya cuba hijrah, saya cuba berubah, tapi ujian Allah bertimpa-timpa. Tuan-puan sekalian, ibarat paku, tuan-puan sekalian. Kalaulah dinding tu boleh bercakap,
kita pukul sekali, aduh sakit. Mungkin kita akan berhenti, betul kan? Tapi tak. Untuk memastikan paku itu terpahat kuat, kita akan ketuk lagi, ketuk lagi, ketuk lagi, ketuk. Sampai dia masuk habis. Kemudian ketika itulah, walaupun goncangan ujian datang macam mana pun tuan-puan sekalian, kita tak akan goyah. Sebab itu memang normal, it's the normal. Siapa yang nak berhijrah kepada Allah akan hadapi banyak ujian. Tapi jangan takut, kerana antara kita dengan ujian ada Allah. Saya teringat kisah Nabi Ibrahim AS. Apabila Nabi Ibrahim nak dilemparkan ke dalam api, lalu datang malaikat untuk menawarkan bantuan. Wahai Ibrahim, maukah aku membantumu, wahai Ibrahim? Datang malaikat menawarkan bantuan. Ketika Nabi Ibrahim telah diikat, nak dicampakkan ke dalam api. Tapi apa jawapan Nabi Ibrahim? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah bagiku, dialah sebaik-baik penolong. Dan dikatakan menurut satu riwayat, Nabi Ibrahim menjawab, jangan kamu datang di antara dua kekasih. Nabi Ibrahim menjawab kepada malaikat yang sedang menawarkan untuk membantu ni, jangan kamu datang di antara dua kekasih, antara aku dengan Allah. Sebab itu Nabi Ibrahim diberi gelaran Nabi Ibrahimu Khalilullah. Allah berfirman di dalam Al-Quran, sesungguhnya Allah mengambil Ibrahim sebagai Khalil. Khalil. Apa maksud Khalil? Kekasih Allah. Sebab itu Nabi Ibrahim diberi gelaran Nabi Ibrahim Khalilullah. Nabi Ibrahim itu adalah kekasih Allah. Nabi Ibrahim berkata kepada malaikat yang datang menawarkan bantuan, jangan kamu datang di antara dua kekasih, antara Allah dengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kata, jangan kamu datang antara aku dengan Allah, jangan kamu berada di tengah-tengah. Nabi Ibrahim, subhanallah, bukan Nabi Ibrahim menjagakan nanti adalah apa tu, lastik ni tak jadi ke kan, tiba-tiba api padam. Tak, Nabi Ibrahim redha apa saja nak berlaku kepadanya. Lalu ketika dicampakkan ke dalam api yang marak, apa yang berlaku? Allah perintahkan api menjadi sejuk. Lalu Nabi Ibrahim boleh keluar daripada unggunan api tanpa ada kesan kebakaran sedikit pun. Allah ubah api menjadi sejuk, tuan-puan sekalian. Allahu Akbar. Nabi berkata, antara aku dengan Allah kamu jangan hadir, antara aku dengan Allah kamu jangan jadi tengah-tengah, wahai para malaikat. Aku direct dengan Allah. Tapi kita tahu, tuan-puan sekalian, kita sangat lemah. Kita lemah, kita bukan tahap para Nabi, kita tahu. Tapi sekurang-kurangnya berusahalah, tuan-puan sekalian. Ingat apa jawapan Rasulullah kepada Sayyidina Abu Bakar. Wahai Abu Bakar, apa pendapatmu? Antara kita, antara engkau dengan aku, adanya Allah, wahai Abu Bakar. Masya Allah. Abu Bakar terus tenang, ada Allah. Sebab masa tu Abu Bakar bimbang. Kalaulah para penjahat ni yang sedang jejak Rasulullah dengan Abu Bakar ni, tunduk je memang akan nampak. Sebab ia bukan gua yang masuk dalam, kalau tunduk gelap tak nampak, tak. Gua yang kecil saja, kalau tunduk saja memang akan nampak Rasulullah dengan Abu Bakar. Abu Bakar bimbang, ya Rasulullah, kalau mereka tunduk saja maka tidak ada apa-apa lagi. Engkau dan aku tak ada apa-apa. Maksudnya tak ada apa dah, kita memang kena tangkap lah, memang kena lah, memang tak boleh selamat. Tapi Rasulullah ingatkan Abu Bakar, wahai Abu Bakar, apa pendapatmu? Sekiranya antara aku dan kamu, engkau, ada Allah. Abu Bakar, Allah ada, tuan-puan sekalian, Allah ada. Masya Allah. Subhanallah.